Buletin Didik 12 Julai bersama saya Syafri Izzuan Wahab. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Penuntut Institusi Pengajian Tinggi IPT akan mula pulang ke rumah masing-masing sempena cuti semester 2020-2021 hari ini. Bagaimanapun, Kementerian Pengajian Tinggi KPT telah menetapkan dua kaedah pergerakan untuk pelajar pulang secara berfasa seperti yang dinyatakan dalam kenyataannya pada Jumaat lalu. Perlu diingatkan, pergerakan hanya dibenarkan kepada pelajar di kawasan yang tidak tertakluk dengan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan, PKPD. Kaedah pergerakan sahala hanya melalui pengangkutan bas yang disediakan oleh pihak IPT masing-masing dan kenderaan sendiri dengan pematuhan prosedur operasi standard SOP yang ketat. Ibu bapa bagaimanapun tidak dibenarkan merentas negeri untuk mengambil pelajar pulang. Bagi pelajar yang pulang ke wilayah Persekutuan Labuan, Sabah dan Sarawak, kos ujian saringan tindak balas berantai polymerase RT-PCR ditanggung sepenuhnya oleh kerajaan, manakala kos kuarantin ditanggung kerajaan negeri masing-masing. Projek Dau-Dau, garapan dua guru bahasa Inggeris dari College Vocational KV Keningau, Sabah, memenangi anugerah antarabangsa Simon Grinnell yang diumumkan menerusi laman sesawang Macmillan Education. Anugerah Simon Grinnell itu mengiktiraf projek pendidikan bahasa Inggeris yang diusahakan pendidik dari serata dunia dalam memupuk semangat komuniti. Kemenangan ini membolehkan Dr. Sirhajuan Siddiq dan Nur Azila Othman menerima geran berjumlah RM8,768 bagi mengembangkan projek seni dan sastra mereka. Projek Dau-Dau yang bermaksud dulu-dulu dalam bahasa Bajau dibangunkan oleh Cikgu Sirhajuan dan Nur Azila pada Mei lalu. Projek ini menggabungkan tiga bidang seni iaitu seni penulisan cerpen dan puisi, seni persembahan seperti tarian dan teater, serta seni visual merangkumi lukisan dan media. Menurut Cikgu Sirhajuan, melalui projek ini, ia dapat mengasah bakat seni pelajar selain meningkatkan penguasaan bahasa Inggeris. Malah ia turut mengangkat budaya etnik, khususnya suku kaum di Sabah sebagai tema utama. Juga menyentuh isu semasa lain seperti pandemik, keamanan dunia dan kesihatan mental. Secara tidak langsung, ia dapat meningkatkan persefahaman antara rakyat pelbagai latar belakang di Sabah dan menyemarakkan perasaan bangga terhadap identiti budaya masing-masing. Cikgu Sirhajuan dan Nur Azilah merancang untuk membuat modul pengajaran dan pembelajaran merangkumi teknik seni penulisan dan persembahan untuk guru-guru bahasa Inggeris khususnya di Sabah. Ia termasuk mengendalikan kursus dalam talian secara bersiri bermula September nanti. Pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP ketika pandemik ini telah menjejaskan aktiviti fizikal dalam kalangan pelajar sekolah. Susulan itu, Jabatan Pendidikan Sabah memperkenalkan alternatif untuk memastikan aktiviti kurikulum berterusan sekaligus dapat mengasah bakat dan kemahiran pelajar meskipun diadakan secara dalam talian. Sejak penularan COVID-19, Jabatan Pendidikan Sabah mengambil pendekatan untuk memperkenalkan program e-bakat untuk pelajar sekolah seluruh Sabah sejak tahun lalu. Ia merangkumi pelbagai pertandingan melibatkan kebudayaan, kesenian serta aktiviti kreativiti. Menurut pengarah Jabatan Pendidikan Sabah, Datuk Dr. Misterin Radin, program e-bakat 2.0 diteruskan pada tahun ini merangkumi aspek emosi, kreativiti, nilai sosialisasi, estetika dan etika. Program e-bakat merupakan aktiviti alternatif sukan dan kokurikulum yang boleh disertai oleh semua murid untuk menggantikan aktiviti secara bersemuka dan setiap penyertaan akan dimasukkan dalam pentaksiran aktiviti jasmani, sukan dan kokurikulum atau PAJSK. Program e-bakat menyediakan pelbagai elemen pengetahuan dan pertandingan secara dalam talian yang amat sesuai dengan norma dan normal baharu. Tambah Datuk Dr. Misterin lagi, program terbabit dapat mencungkil dan menyerlahkan potensi bakat murid. Sementara itu, menurut Exco Pendidikan Negeri Sabah, Datuk Muhammad Arifin Mama Arif, setiap penyertaan program e-bakat membolehkan pelajar mendapat markah dalam pentaksiran aktiviti jasmani, sukan dan kurikulum.
Program E-Bakat 2.0 ini menyajikan pelbagai aktiviti yang amat sesuai dijalankan bagi memenuhi aspirasi murid dan falsafah pendidikan negara. Sebanyak 8 pertandingan ditawarkan kepada pelajar sekolah rendah dan sekolah menengah. Pada kali ini, seramai 31,866 pelajar menyertai pertandingan terbabit. ...291,217 dos suntikan vaksin COVID-19 diberikan semalam. Ia menjadikan jumlah keseluruhan pemberian vaksin di seluruh negara mencecah 11,366,710 dos. Perkara itu dimaklumkan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adhanom Baba dalam hantaran Twitternya. Daripada jumlah itu, 190,186 bagi dos pertama, manakala 101,031 pemberian dos kedua. Pemberian membabitkan 5 negeri dengan jumlah pemberian vaksin tertinggi di Selangor, iaitu 63,043 individu. Diikuti Sarawak seramai 56,525, Kuala Lumpur 48,996, Perak 19,282 dan Johor 19,231 individu. Sehingga semalam, jumlah pemberian vaksin dos pertama sebanyak 7,840,034 dos, manakala dos kedua 3,526,676 dos. Jaringan telekomunikasi 4G yang lebih baik kini boleh dinikmati penduduk di Kampung Rus 10 dan Kampung Kuala Kubang Setiu Terengganu. Ia selepas dua menara telekomunikasi baharu di bawah Pelan Jalinan Digital Negara, Jendela, siap dibina dan mula beroperasi di kedua-dua kampung itu pada Jun lalu. Dalam satu kenyataan, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia menjelaskan pembinaan menara baharu akan memberi manfaat kepada lebih 1,000 penduduk di dua kampung berkenaan. Kemudian itu juga akan memberi manfaat dan impak positif kepada Pantai Penarik yang juga antara lokasi pelancongan utama di Setiu. 15 menara baharu lagi telah diluluskan di kawasan berkenaan dan dijangka siap beroperasi secara berperingkat mulai suku kedua tahun 2022. Sementara itu, kerja naik taraf liputan kepada 4G di 78 menara sedia ada sedang giat dilaksanakan. Ia dijangka siap beroperasi secara berperingkat bermula Ogos ini sehingga Mac tahun depan. Kekangan aktiviti di universiti ketika ini tidak menghalang Fakulti Komunikasi dan Pengajian Muda Universiti Teknologi MARA UiTM Kampus Rembau menganjurkan Majlis Apresiasi Penyiaran MAP 2021 secara dalam talian baru-baru ini. Majlis secara santai itu bukan sahaja bertujuan mengiktiraf kecermelangan pelajar, malah membolehkan pelajar melupakan seketika cabaran pembelajaran atas talian akibat pandemik COVID-19. MAP 2021 dikendalikan Persatuan Pelajar Penyiaran atau DEKAS UiTM Kampus Rembau. Seramai 188 pelajar penyiaran dari semester 1 hingga 6 sesi September 2020 hingga Januari tahun ini diraikan dalam majlis secara dalam talian. Pandemik ini sememangnya memberikan kesan ke atas kehidupan kita, baik daripada segi ekonomi dan sosial, emosi yang paling penting. Besarlah harapan fakulti agar kami semua dapat melahirkan graduan yang berkompetensi bukan sahaja cemerlang akademiknya tetapi unggul dalam ciri-ciri lain yang boleh meningkatkan tahap kebolehpasaran mereka apabila keluar di industri nanti. Majlis yang disiarkan secara langsung selama 2 jam melalui platform YouTube itu turut mendapat bimbingan daripada pensyarah penyiaran yang juga penasihat DEKAS. Walaupun hanya sekadar memberikan satu program meraihkan anda di atas talian YouTube, kami harapkan inisiatif sekumpulan kecil pelajar ini mampu menyutik keceriaan, membawa arti
semangat itu kepada anda walaupun berdepan dengan keadaan pandemik yang amat mencabar ini. Majlis ini telah memasuki tahun kedua diadakan secara dalam talian, susulan pelaksanaan pembelajaran atas talian atau Online and Distant Learning ODL untuk pelajar institusi pengajian tinggi IPT sejak April 2020. MAP 2021 turut menampilkan persembahan dari pelajar selain beberapa kategori sampingan seperti pakaian terbaik dan cabutan bertuah. Siaran ini mendapat sambutan menggalakkan dari pelajar dan ibu bapa penerima anugerah dengan jumlah tontonan di YouTube melebihi 1,500 tontonan. Buka kulit, ambil isi. Maksudnya, pembicaraan atau perundingan secara berterus terang. Bersua kembali. Usahawan yang juga bilioner terkenal, Richard Branson, menjadi bilioner pertama yang terbang ke angkasa lepas. Sejarah tersendiri dilakar Branson itu menggunakan roket Virgin Galactic miliknya. Branson bersama 5 pekerja berlepas ke angkasa lepas dari Spaceport America di New Mexico, Amerika Syarikat pada jam 8.30 pagi semalam waktu tempatan. Kurang sejam sebaik berlepas, kapal VSS Eve itu melepaskan roketnya pada altitude 85 km, lebih jauh berbanding sempadan 80 km yang dianggap Amerika sebagai sempadan angkasa lepas. Kesemua kru kemudian dapat merasai pengalaman terapung sebelum kembali semula ke landasan pada jam 9.40 pagi. To all you kids down there, I was once a child with a dream, looking up to the stars. Now, I'm an adult in a spaceship with lots of other wonderful adults looking down to our beautiful, beautiful Earth. To the next generation of dreamers, if we can do this, just imagine what you can do. Yay! Virgin Galactic menjadi syarikat roket pertama yang menerbangkan pengasas syarikatnya ke angkasa lepas. Penerbangan terbabit bertujuan untuk mempromosikan Virgin Galactic yang sudah memperoleh lebih 600 tempahan untuk pelancongan ke angkasa lepas. Harga tiket bermula dari $250,000 atau 1.04 juta ringgit setiap satu. Adat Melayu mengikut sunnah, halal dipakai, batil dibuang. Taat ke ibu, berpatutan ke ayah. Besarnya pandai, kecil terbilang. Sukan. Jurulatih England, Gareth Southgate, mengambil tanggungjawab sepenuhnya kegagalan England menjuarai Euro 2020 di hadapan penyokong sendiri. Beliau juga tidak mahu pemain disalahkan selepas penentuan sepakan penalti yang berpihak Itali dengan keputusan 3-2. What they have to know is that, you know, none of them are on their own. We win and lose as a team. And the penalty takers are my call. You know, we've worked on them in training. That's my decision. That's not down to the players. And tonight it hasn't gone for us. But we know they were the best takers that we had left on the pitch. We tried to get those players onto the pitch. We'd already had to take a couple off during the game itself. Yeah, of course it's going to be heartbreaking for the boys, but they're not to blame for that. That's my call as the coach. Bagi pengendali skuad Itali, Roberto Mancini, kejuaraan kali kedua ini amat bermakna dan pasukannya berhak menerimanya. Bene, ha meritato la vittoria. È vero, il gol a freddo ci ha creato un po' di problemi nei primi 15 minuti. Però poi abbiamo iniziato a giocare, abbiamo ripreso la partita in mano e alla fine, insomma, è stato un dispiacere arrivare ai rigori e soffrire fino alla fine della partita. Però, insomma, l'avremmo meritato di chiudere prima.
noi abbia fatto qualcosa di, non lo so, sinceramente non ci rendiamo conto e siamo felicissimi veramente per la gente, per gli italiani che se lo meritavano. Untuk rekod, kali terakhir Itali muncul juara Euro adalah 53 tahun lalu ketika menjadi tuan rumah, manakala England masih memburu kejuaraan utama selepas memenangi Piala Dunia 55 tahun lalu di tempat sendiri. Aksi England menentang Itali di Stadium Wembley sememangnya menjadi idaman ramai dengan prestasi cermelang kedua-dua pasukan sepanjang kejohanan. Tuan rumah lebih dahulu di depan menerusi rembatan menarik pemain Manchester United Luke Shaw seawal minit kedua. Namun Itali tidak mudah mengalah, menyamakan kedudukan juga menerusi pemain pertahanan Leonardo Bonucci pada minit ke-67. Aksi berlarutan ke penentuan sepakan penalti selepas tambahan masa masih belum mampu mengubah keputusan satu sama. Penyokong England mula terbayang kejuaraan apabila mendahului 2-1 menerusi sepakan Harry Kane dan Harry Maguire selepas Andrea Belotti gagal menyempurnakan sepakan kedua Itali. Itali kembali menyamakan kedudukan 2 sama sekali lagi menerusi Bonucci dan tekanan mula dirasai England apabila sepakan ketiga yang diambil Marcus Rashford tertampan tiang gol. Giliran Itali mendahului 3-2 menerusi sepakan Federico Bernardeschi dan England semakin tertekan apabila penjaga gol Itali Gianluigi Donnarumma menyelamatkan sepakan Jadon Sancho. Debaran berterusan sejurus Jordan Pickford menggagalkan sepakan Jorginho, namun segala-galanya berakhir buat England. Donnarumma terus cemerlang menafikan sepakan kelima England yang diambil Bukayo Saka dan Itali bergelar juara dengan penentuan sepakan penalti 3-2. Visual gaya bebas aksi parkour mengakhiri Bulletin Didik malam ini. Saya Syafri Izzan Wahab. Assalamualaikum dan salam hormat.